Hello kawan-kawan, Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel kami. Pada episod minggu ini, kami akan berbahasa Melayu 100%. Mudah-mudahan kami berjaya ya. Amin. Jika anda sudah subscribe ke channel kami ucapkan terima kasih banyak kerana telah mendukung kami, channel kami selama ini. Pada anda yang belum melanggan channel kami, jangan tunggu-tunggu lagi je. Kalau anda gemar pada makanan dan cerita hantu, kliklah subscribe button di bawah ini dan jangan lupa tekan bel notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti video-video baru kami. Minggu ini kami menjadikan pasta tiga cara. Yes. Tiga macam. Okey, jom kita makan. Sebelum tu kita akan memperkenalkan pasta-pasta yang kita ada hari ini. So, hari ini kita ada pasta bolognese sauce. Dan yang di sini? This one, yang ni cream sauce tapi ada bulldog sauce. Ya, so tak tahulah rasa dia macam mana. Mungkin pedas kot. Creamy tapi pedas mungkin. Yang ni cream sauce with penne. Ya, penne in cream sauce dengan very peppery bacon. Beef bacon. Beef bacon, yes, correct. Yang ni chicken sausage. Yang ni minced meat lah. Dengan a little bit of ada sikit mushroom. Okay, jom kita makan. Yes. Sebelum saya nak cuba ni. Macam haus tadi. Saya nak cuba yang ni. Oops. Saya rasa macam ni because saya ada tengok cerita this YouTuber. Dia Korean YouTuber lah. So dia buat cream sauce pasta ni and then dia taruh bulldog sauce. Sebab hari tu tema dia semua bulldog lah. Ya, tapi saya tengok yang cream sauce with bulldog sauce ni macam mengiurkan lah. So saya saya nak cubalah. Cuba makan semua. Ham. Kalau cik bagus ni tidak. Ini masakan adik saya. Dan yang ini, yang pertama yang saya cuba ni, bolognese ni, dia tidak begitu masam dan dia tidak begitu masin. It's just nice, just right. Dia terlalu putih. Apa cuba ni? Yang bulldog sauce. Okay. Kita cuba yang bulldog sauce ni. Ada rasa pedasnya. So hati-hati. Ini saya gunakan spaghetti, spaghetti biasalah. Yang ni linguine dan yang ni penne. Pasta penne. Dia krim memang cukup rasa. I like. Saya suka. Saya pun suka. Tapi rasa pedas lah. Saya makan spaghetti bolognese ni kan saya teringat waktu saya di tak silap saya Abu Dhabi ke Dubai saya tak ingat lah. Either Abu Dhabi ataupun Dubai. Saya pergi ni Cheesecake Factory. The Cheesecake Factory. Dia punya that time I had serving dia besar gila. Saya rasa ada 3 suku tray ni untuk saya seorang ya.
And it's for literally for one serving. Tapi besar plate dia. And dia punya apa tu pasta dia, saya minta pasta bolognese lah. Aduh mak, sedap betul pasta dia. Pasta bolognese dengan meatball. Masih teringat lagi. Bila lah kita boleh travel lagi ni? Yelah Jah. Jah pula ya. Inilah Yelah Ji. Kalau pasta bolognese ni dia memang klasik lah all time favourite lah orang putih kata Baik, saya cuba yang ini dulu. Oh, saya memang penggemar pasta ya. Jadi bagi anda yang ingin merasakan pasta yang macam mana Emily buat ni, bolehlah tinggalkan di komen dan kita akan memberikan atau mencari cara masaknya. Pertama sekali yang budak pasta ni. Sedap tak ni? Saya tak rasa tadi. Kalau saya memang penggemar masakan-masakan saya ni. Maksud saya pasta yang berkrim lah. Favorite. Pasal apa? Dia akan rasa dia akan berbeza daripada bolognese dan sebagainya. Dan dia akan rasa lain. Dan sebab kita pakai very peppery beef bacon. Beef baconnya banyak, beef baconnya ada banyak lada hitamnya. So dia macam add on to the flavor dia, rasa dia. Baik. Jadi sementara Emily sedang sibuk makan, saya akan menceritakan. Jadi pada minggu ini kami akan menceritakan cerita-cerita hantu yang dialami ketika sedang bersolat. Jadi anda bagaimana? Pernah tak anda diganggu semasa bersolat? Tinggalkan di komen. Jadi kejadian ini dialami oleh salah seorang sahabat penulis. Namanya ialah Sobirin yang berasal dari Indonesia. Saat itu Sobirin masih duduk di bangku kelas 1 SMP. Kalau orang Indonesia katalah SMP. Orang Melayu panggil SMP lah. SMP tapi tak tahu apa makna SMP tu CJ lah. Kurang pastilah. Jadi pada waktu itu Sobirin sedang bersendirian di sebuah musola tua milik keluarganya yang terletak tidak jauh lah dari rumahnya. Matanya terasa amat berat. Mungkin ngantuk lah kan. Akhirnya Sobirin pun tertidur. Maklumlah tadi selepas solat Isyak dia tampaknya kelelahan kerana habis bermain dengan teman-teman sebayanya. So biasanya dia memang sering tidur di musola tua tersebut menemani ayahnya yang rajin melaksanakan tarikat. SMP ni umur berapa ya? Kurang pasti ya, barangkali is it like primary school ke? Saya rasa primary school. Sebab masih bermain kan dengan kawan-kawan dia? Jadi tetapi pada malam tersebut dia tidur sendirian kerana ayahnya di saat itu sedang berada di luar kota. Jadi Sobirin tertidur dengan posisi miring. Miring. Meringkuk dengan kepala mengarah ke kiblat sambil badannya diselimuti sehelai kain sarung. Jadi sekitar pada pukul 2 pagi dirinya terbangun kerana mendengar ada suara orang yang sedang mengaji Al-Quran dengan merdu dan fasih sekali. Siapa yang masuk? Itulah dia. Jadi akhirnya terbangun, si Sobirin terbangun lah. Dan terdapat tidak jauh darinya, agak-agak dalam 1 meter gitu,
di hadapan dia, terlihat seorang yang sedang melaksanakan solat. Oh, dia tak sadar orang tu masuk? Itu masalah. Jadi tetapi anehnya, pria itu atau lelaki itu mengenakan jubah putih. Dengan tutup kepala seperti seorang orang Arab. Saya tu apa? Sarbana. Kita panggil Sarbana. Jadi belum pernah ada orang yang bersolat dengan berpakaian jatuh je. Belum pernah ada orang yang bersolat dengan berpakaian seperti itu di musola tersebut. Mungkin yang selama ni orang biasa je lah, pakai songkok dan sebagainya kan. Jadi Sobirin merasa sangat pelik dan merasa ada yang tidak kena. Matanya lalu melirik ke arah pintu musola. Ternyata pintu itu masih tertutup rapat. Jadi macam mana lelaki itu masuk? Kan? Jadi bagaimana pria ini boleh masuk ke dalam musola sedangkan dia sedang tidur? Kalau dia buka pintu, macam mana pun akan terbunyi dan sebagainya. Yalah, si Sobirin tu mungkin terjagalah kan. Ya. Jadi dia terfikir sejenak lah kan. Jadi biasanya kalau ada yang masuk pintunya pasti akan terbuka dan dia, takkan kalau orang buka dan masuk dah solat, takkan nak tutup balik kan. Jadi orang akan biarkan dia terbuka. Jadi berbagai pertanyaan berada dalam benak kepada si Sobirin ni. Mestilah. Hatinya mulai rasa tidak enak. Tetapi dia merasa masih berusaha berfikiran positif. Maaf. Sedap sangat. Jadi tanpa disedarinya, solat pria yang dihadapi itu sudah memasuki rakaat terakhir. Tak lama selepas itu, kepada lelaki misteri itu perlahan-lahan dia menghadap ke kanan sambil mengucapkan salam sebagai tanda penutup solat. Assalamualaikum, seperti bahasa yang kita solat lah. Ya. Jadi sejurus sahaja lelaki itu menolehkan wajahnya ke kanan dan ke kiri kan, untuk memberi salam. Sobirin terperanjat apabila ternampak wajah lelaki itu. Dia terpekik subhanallah, wajahnya dia macam flat tau. Rumah muka dia macam flat, tak ada mata, tak ada hidung, tak ada mulut. Macam melon. Macam flat. Jadi mukanya macam licin tau, putih bercahaya. Macam light bulb. Macam light bulb. Macam melon. Macam light bulb. Jadi Sobirin pun terpekik hantu, ya Allah. Jadi Sobirin terpekik dengan kuatnya setelah melihat lelaki itulah. Siapa-siapa pun akan terpekik kan. Jadi Sobirin mata dia terbeliak lah, macam terbesar. Terbesar. Jadi tangan dia terus tutup muka dia pasal dia takut dia basahkan, dia tutup mata dia. Jadi tubuh dia budak kecil. Jadi tubuh dia mula menggigil. Sesaat kemudian Sobirin tidak ingat apa lagi yang terjadi. Mungkin dia pingsan. Yalah. Sobirin ketakutan sangatlah sampai pingsan lah. Jadi dia terpingsan kerana ketakutan. Jadi tidak lama kemudian waktu subuh pun menjelang. Beberapa orang mulai mendatangi musola itulah. Mereka terkejut mendapat seorang anak kecil yang sedang tertidur dengan posisi yang tidak benar. Mungkin pasal dia terkejut, jadi dia dah macam mana dia tidur lah kan. Sembarang lah. Kesiannya. Kerana yelah pasal dia tidur meringkuk apa kan, jadi kan. Kesian ni. Yalah. Imagine lah budak kecil kan. Hantu dan tutup muka. Jadi mereka melihat dia macam tertutup mata, tertutup muka kan. Jadi mata dia terbeliak gitu. Jadi jadi badan dia tu seperti kaku tau, macam robot. Mungkin kerana dia terperanjatnya masalah kan. Dia tertidur dengan posisi yang seperti itu. Jadi para jemaah yang berada di situ berusaha membangunkan Sobirin yang masih terbaring pingsan. Bayangkan dia pingsan, dia tertidur sekali. Namun tak seorang pun yang berhasil menyadarkannya. Dia tetap, orang kata semangat dia belum balik. Dia tetap terbujur kaku. Dia tidak bergerak sama sekali, kecuali nafas dan detak jantungnya yang terdengar agak cepat seperti orang yang sedang berlari. Alah, kesiannya. Tidak lama kemudian muncul seorang lelaki tua yang bertongkat. Jadi lelaki tua itu pun tidak lain adalah seorang Pak Haji lah. Nama dia Pak Haji Ahmad, seorang tua yang paling dihormati di kampung itu. Melihat kejadian tersebut, Pak Haji pun menyuruh salah seorang jemaah untuk mengambil semangkuk air yang disertai beberapa bunga mawar dan melati. Pak Haji Ahmad pun membaca beberapa doa yang diambil dari beberapa ayat suci Al-Quran.
air dari mangkuk tersebut pun diusapkan ke muka Sabirin. Berapa saat kemudian tubuh Sabirin menjadi lemas dan dirinya sadar kembali. Sama pakcik tu ada experience lah. Jadi Sabirin heran melihat banyaknya orang mengelilinginya. Dia semasa dia tertidur tu, dia cuma satu orang nampak yang lelaki tengah solat kan. Dan setelah dia sadar apa yang terjadi, dia lalu menceritakan semua kejadian yang baru saja berlaku ataupun yang dialaminya lah. Saat sejak itu dia tidak berani lagi tidur sendirian di musola tua itu, kecuali dia jika ayahnya adalah bersama dengannya atau teman-temannya. Wah, seram. Imagine tengah tidur dan lepas tu dia tengah tidur kan, lepas tu dia terbangun dan ternampak orang tu, makhluk tu. Lepas tu muka dia macam gitu, dia pun tak tahu ngigau ke apa ke kan. Satunya kebaikannya di negeri-negeri luar, bukan maksud saya bukan di Singapura lah ya. Di Singapura masjidnya akan ditutup setelah solat Isyak maksud saya. Di negeri-negeri luar seperti Indonesia, musola akan terbuka. Tapi yang ini saya rasa dia musola dia milik keluarganya. Mungkin. Ya, itulah ceritanya ya, menyeramkan ya. Jadi apa cerita adik pada minggu ni? Cerita yang saya akan ceritakan pada hari ini terjadi pada diri saya sendiri. Ya, betul. Betul? Ya. Cerita ni terjadi sewaktu kami tinggal di rumah lama kami di Bukit Batok. Sibuk kau. Pada masa itu saya berumur dalam sekitar 8 atau 9 tahun. Ya. Pada saat itu juga nenek di sebelah ayah telah diserang penyakit angin ahmar. Kita ada orang Jawa. Ya, keluarga kami keluarga Jawa. So kita memanggil nenek sebagai nyai. So daripada sekarang saya akan gunakan nenek dan nyai interchangeably lah. Okay. Bagaimanapun sejak kami tinggal di flat Bukit Batok kami dulu, nyai jatuh sakit kan. Dan beberapa kali kejadian aneh telah terjadi kepada keluarga kami. Salah satunya terdengar bunyi singa mengaum di luar rumah kami ketika ayah sedang berzikir di rumah. Itu semasa nyai jatuh sakit lah that time. Tapi kemungkinan kejadian itu ada kaitannya dengan rumah kami, sebab rumah kami itu berdepan dengan hutan dan tasik Bukit Batok Nature Reserve di depan rumah kami. Betul. So yang bunyi singa mengaum tu it's not an isolated incident lah. Ada kejadian-kejadian lain yang terjadi di rumah kami. Rumah kami tu yang dekat dengan hutan dan juga tasik, yang di mana kita tahu cerita-cerita yang dulunya di tasik tu banyak kejadian-kejadian yang aneh seperti orang terjun diri, membunuh diri maksud saya, dan sebagainya lah. Ada wanita dirogol dan dibunuh di situ. So bermacam-macam kejadian yang terjadi dekat Nature Reserve tu. So ada juga kejadian-kejadian yang lain yang pernah terjadi sewaktu kami tinggal di rumah Bukit Batok tu. Jika anda ingin mendengarnya, sila komen di bawah. Jadi apa yang telah terjadi pada saya ialah seperti biasanya, sekembalinya kami dari sekolah kami akan mandi kan. Waktu tu saya umur 8 ke 9 tahun gitu. So sekolah petang kan. So lepas balik sekolah tu dalam jam 6 lebih dekat 7. So benda pertama yang kita lakukan adalah mandi dulu. Lepas tu solat maghrib, lepas tu makan malam, dan lepas tu pukul 8 lebih gitu kita akan pergi mengaji. Kelas ngaji diajar oleh jiran kami di tingkat bawah lah. Kerana pada waktu tu nenek sedang sakit kan. Mak dan ayah sering kali tidak ada di rumah. Mak saya lah, mak sering berulang alik ke hospital bersama makcik-makcik kan.
untuk menjaga nenek lah, bergila-gila menjaga nyai kami, nenek kami. Seringkali kami dua beradik berada di rumah sendirian ataupun dengan pakcik kami kalau dia tak ada extracurricular activity. Pada ketika itu memang pakcik kami tinggal kami dah. Ya, pakcik kami sedang di sekolah menengah. Kan saya dan abang di sekolah darjah rendah. Darjah rendah? Sounds weird, darjah rendah. Sekolah rendah. Sekolah rendah. Darjah rendah. Pakcik kami pada waktu itu berada di peringkat sekolah menengah lah. Saya dan abang di sekolah rendah. Sekolah rendah. Ya. Kadang-kadang pakcik ada di rumah kalau dia tak ada extracurricular activity. Kami bertiga lah, pakcik, saya dan abang berada di rumah. Dan masa itu itulah aktiviti kami lepas balik sekolah, mandi, solat, makan malam, pergi ngaji. Lepas ngaji balik rumah buat homework. Dan lepas tu tidur. Okay, so pada malam itu lepas mandi, saya pun mencapai tudung dan sejadah untuk bersolat. Kerana rumah kami kecil, kan? Pada waktu itu hanya setakat rumah HDB 3 bilik, kan? Ruang tamu juga kami jadikan ruang solat lah, sebab terlalu sempit kan. So selalunya pakcik solat di bilik kami. Abang kadang-kadang solat di bilik ayah, dan saya solat di ruang tamu, ataupun saya solat di ruang bilik ayah, abang solat di ruang tamu. Selalunya tempat yang saya bersolat tu di sebelah sofa, dan belakang saya adalah bilik store. So ruang antara saya berdiri tu dengan bilik store tu taklah sebesar mana kan. Macam dalam 1 meter gitu ada kot. 1-2 meter gitu lah. So agak sempit lah. So takkan ada orang di belakang saya. Sejurus saya mendirikan solat, terasa sangat sunyi ruang tamu kami. Okay, so sejurus saya mengangkat ni apa, Allahu Akbar, terus rasa macam keliling tu sunyi sangat. Saya ingat lagi ruang tamu kami tu lampunya agak malap, lampu orange kan dulu. So pada pandangan saya tu ruang tu macam terlalu sunyi. Terlalu sunyi, tak ada bunyi apa-apa kedengaran. Lampu pun malap macam gitu. Akhir rakaat pertama, saya berdiri untuk memulakan rakaat kedua. Sejurus saya berdiri untuk melakukan rakaat kedua, saya terasa seperti ada orang ramai berdiri di belakang saya, sedang melakukan solat jemaah. Sumpah. Kan saya dah solat itu kan, saya dah rukuk, sujud, bangun, Allahu Akbar, terasa ramai orang di belakang saya. Sumpah, tak tipu. Belakang saya tu it's entrance kan, entrance untuk masuk ke bilik. Takkanlah entrance tu boleh ramai orang, kan? Pasal entrance tu agak sempit. Betul-betul hanya ruang untuk kalau kita berdua orang dewasa, hanya betul 2 orang boleh berdiri di situ. Ya. Memang saya rasa ada ramai orang di belakang saya. Di saat itu bulu roma saya terus meremang. Tengah solat tu bulu roma meremang. Sebabnya tadi kan saya telah mengatakan yang di belakang saya adalah bilik store, kan? Antara saya dan bilik store tu agak sempit dan tidak mungkin ada orang yang berjemaah di belakang saya. Lagipun di rumah cuma ada pakcik saya dan abang. Tak silap saya Maman ada kat rumah hari tu. Tak ada orang lain di rumah kami. Cuma mereka dorang, dan dorang pun tengah solat. Begitulah seterusnya sehingga saya habis rakaat terakhir. Saya pusing ke belakang. Saya memberi salam. Salam dah habis kan? Dah beri salam. Saya pusing ke belakang. Tak ada siapa-siapa di belakang saya. Saya tak akan lupa peristiwa tu. Peristiwa tu because mak dengan ayah jarang ada kat rumah. So
macam-macam benda lah berlaku dekat rumah tu. Sebab kita 3 orang je. Ya, saya ingat di mana adik ada kejadian tersebut dan kita pun telah kadang kita terdengar sewaktu kita nak tidur, ayah sedang berzikir, kita terdengar suara singa dan juga malam-malam berikutnya kadang ada terdengar burung hantu dan sebagainya pada waktu itu. Ya, so cerita kami di Bukit Batok memang banyak cerita-cerita yang agak menarik selain daripada kita tinggal di rumah yang selepasnya itu kan. Dan kebetulan juga rumah kami tu pun dekat dengan hutan. Ada gangguan-gangguan mungkin daripada hutan tu. Betul. Allahuaklam lah, kita pun tak tahu Jadi kami harap anda semua terhibur dengan makanan-makanan yang telah kami sediakan pada minggu ini dan juga cerita-cerita hantu yang telah kami kongsikan. Alhamdulillah je, pasta semua dah habis. Laku pasta saya hari ni. Sebelum kami mengundurkan diri, jangan lupa klik butang subscribe dan nyalakan butang notifikasi supaya anda dapat mengikuti video-video baru dari kami. Jangan lupa untuk like video ini dan juga letakkan komen-komen anda di bawah ya. Dan yang terakhir, jika anda sudah terhibur dengan video-video kami, kongsikanlah video kami dengan sesiapa juga. Kita berjumpa lagi di minggu depan. Bye. Assalamualaikum.